Sehat mana? Sejajar pembukaan Ibu Negara Baharu Indonesia yang dinamakan Nusantara di Kalimantan Timur yang dijangka pada 2024, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nur mengarahkan pihak berkuasa pembangunan ekonomi dan pelaburan Sabah sedia agar meneruskan pembinaan Kompleks Immigration Custom, Kuarantin dan Keselamatan CIQS di Serudong, Kalabakan dan Bantul, Pagalongan. Sedia yang merupakan pihak berkuasa negeri bagi pembangunan bandar sempadan perlu meneruskan projek itu kerana ia antara projek pembangunan utama untuk Sabah. Kos pembangunan CIQS Kalabakan dianggarkan RM815 juta dan daripada jumlah itu RM600 juta untuk pembinaan jalan sepanjang 39 km manakala RM215 juta untuk pusat CIQS. Bagi projek pembangunan CIQS di Pagalongan termasuk pembinaan jalan raya akan menelan belanja sebanyak RM509.4 juta di bawah rancangan Malaysia ke-12. RM187.5 juta telah diperuntukkan kepada sedia untuk 7 projek dan sehingga Februari lalu ia telah menerima RM74.25 juta. Semoga projek pembinaan CIQS dapat dijalankan dengan lancar dan siap dalam tempoh yang telah ditetapkan.